Assalamualaikum guys. Jadi hari ni saya nak tunjuk ada sebuah Volkswagen Mark 5 GTI tahun 2005 sedang mencari tuan baru ataupun puan baru untuk dimiliki. Okay, kereta ni Golf GTI tahun 2005. Kereta as korang tengok, dia dah pun diripaint pada warna kuning. Okay, depan ni saya tunjuk transparent je. Depan ni adalah sikit minor touch up perlu dibuat. Kalau buyer baru nak suruh saya touch up pun boleh settle. Lepas tu dia punya, orang kata tu, kaki-kaki ataupun dia punya suspension dia, dia pakai gap. Lepas tu rim original conic. Barang semua barang tip-top, InsyaAllah. Kereta ni pun dipakai untuk daily, jadi tak ada masalah. Dan segala-gala barang-barang dalaman dia seperti undercarriage dah pun ditukar. So basically kereta ni hanya pay and drive, beli jalan dekat. Dan kereta ni untuk engine ataupun performance dah remap pada remote stage 2. Estimate power dia around 250 to 270 horse. Cukup lah kan untuk kereta kecil macam ni. Okay, untuk dalaman dia ada sedikit modification yang dibuat. Okay, owner dah tukar kepada full bucket Recaro SPG. Ada meter turbo. Takpelah, saya start lah. Kereta ni nak dijual. Seperti anda tahu, kereta tahun 2005 dah tak boleh loan. Maknanya kereta ni hanya cash untuk anda. Untuk peminat-peminat nak beli, hanya cash. Berapa harga dia? RM30. Berapa? 30 berapa? Mari kita sembang. Kereta available kena tengok. Serius buyer kena boleh sembang, boleh test drive semua. Berminat? 017-880-2507. Dan yes, model ni ada sunroof eh. Boleh tengok langit dan bintang. Rim dah ori. Suspension pun dah tukar. Tayar PS4. Head juice berap-berap. Apa lagi korang nak? Ganja bunyi sikit. Golf Mark 5 GTI.